Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Anda ingat tak pada Teo Beng Hock? Dia dipanggil ke tingkat 14 bangunan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia ataupun SPRM di Selangor dan dia telah maut pada keesokannya Adakah ia dibunuh? Dia telah lompat ke dari tingkat 14 bangunan itu atau dia telah ditolak? Apa pendapat anda? Mungkin ramai orang tak tahu tentang lelaki ini dan tak sedar bahawa Sabtu lepas iaitu 16 Julai ialah ulang tahun ke-13 kematiannya. Theo Bang Hock telah meninggal dunia pada 2000. Ada satu perkara yang anda mesti faham. Jika kejadian ini boleh berlaku pada Tio, maka apa yang akan menghalang anda atau orang yang anda sayangi daripada mengalami nasib yang sama? Ramai juga rakyat Malaysia yang telah mati dalam keadaan misteri. Satu daripada mereka ialah penolong pengarah kastam pelabuhan Kelang di Selangor iaitu Ahmad Sarbani Muhammad yang telah dipanggil ke pejabat SPRM di wilayah Persekutuan dan dia juga ditemui mati di gelanggang badminton di tingkat satu pejabat SPRM itu. Sama seperti Tio, Kedua-dua mereka ini didakwa oleh beberapa pihak yang mereka telah membunuh diri. Kesemua ini tidak betul dan telah dinafikan oleh isteri dan keluarga kedua mereka. Yang lebih penting ni ya, ya. Sekiranya pembunuhan misteri ini boleh berlaku pada Tio, ia boleh berlaku kepada anda. Adakah keluarga anda akan diberi layanan yang tidak munasabah di mana pemerintah buat tak peduli dan lari dari tanggungjawab mereka? Macam mana keluarga anda ingin menuntut keadilan untuk si mati? Siasatan kematian Tio tidak lengkap dan belum lagi selesai. Mengapa? Bulan lepas ya bulan Jun lepas Mahkamah Tinggi memerintah pihak polis untuk menyelesaikan laporan itu dan berikan penutupan ataupun closure pada keluarga Teo. Terdapat banyak sebab mengapa anda harus menunjukkan keprihatinan terhadap kematian Teo. Terdapat banyak perkara yang tidak konsisten dalam pengumpulan bukti. Mengapa ya penyiasatan kes ini dikendalikan dengan secara lembab oleh polis dan pihak berkuasa? Ini beberapa soalan saya yang masih tidak ada jawapan yang jelas. Nombor satu, buat apa Tio nak mencemarkan nama keluarganya dengan wang sebanyak RM2,400? Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia mendakwa bahawa wang ini diguna untuk pembelian bendera tetapi telah disalahgunakan oleh beberapa adun. Cuba kita buat bandingannya. Wang RM2,400 ini adalah sebahagian kecil daripada yang berbilion-bilion ringgit yang beberapa ahli politik berprofil tinggi dalam kerajaan telah mencuri dari pembayar cukai orang seperti banduan Najib Abdul Razak atau ramai lagi ketua GLC yang telah mencuri wang pembayar cukai. Sebagai orang yang bertanggungjawab, Theo telah pergi ke pejabat di Tingkat 14, bangunan SPRM di Shah Alam untuk berjumpa pegawai SPRM tu. Namun Theo di dalam bangunan selama mm, lebih daripada 19 jam. Tetapi, selama tujuh jam selepas tamat interogasinya, pada tiga setengah pagi, ya, tiga setengah pagi, SPRM tidak dapat menjelaskan pergerakannya dan kita tahu Tio tidak pulang ke rumah. Jadi, di mana Tio selepas sesi soal siasat telah tamat? Pegawai SPRM yang terlibat tiada beri jawapan pun. Mayat Tio akhirnya ditemui pukul 1.30 petang di pendaratan lantai tingkat 5 bangunan pejabat itu. Adakah dia terjatuh dari tingkat 14 atau dia telah ditolak keluar dari tingkat 14? Nombor dua ya, kenapa SPRM panik ketika badan Tio Ditemui beberapa tingkat di bawah di mana dia ditemubual. Yang ketiga soalan ketiga kenapa terdapat kelewatan yang ketara dalam membuat laporan polis sebaik saja mayat Tio ditemui. Soalan yang keempat kenapa salah seorang kaki tangan uh, SPRM berhenti kat rumah Tio di Puchong untuk memberi amaran? untuk keselamatan peribadi mereka bahawa mereka dalam keadaan berbahaya. Mengapa ya? Soalan yang kelima. Apa yang berlaku kepada jam tangan Teoh? Soalan yang keenam. Kenapa CCTV di pejabat SPRM tidak berfungsi langsung pada hari itu? Soalan ketujuh kenapa ada keengganan untuk membentuk Suruhanjaya Siasatan Diraja ataupun Royal Commission of Inquiry, RCI. Soalan ke-8. Kenapa pihak berkuasa memberikan banyak masalah apabila ahli patologi terkenal dari Thailand iaitu Dr. Pontip Rojanasunand, datang ke Malaysia untuk melakukan bedah siasat yang kedua pada Tio. Dr. Pontip mendapati bahawa Tio telah dicekik sebelum dia terjatuh dari bangunan itu. Soalan yang kesembilan, 9 Najib Abdul Razak telah mungkir janji pada keluarga Tio. Najib bertemu keluarga Tio selepas kematiannya. E, dua minggu selepas kematiannya dan memberitahu mereka, No stone will be left unturned iaitu siasatan yang jelas dan teliti akan dibuat untuk kematian Tio. Ini satu lagi janji kosong Najib. Sehingga hari ini ya, kesimpulannya jauh dari memuaskan. Bagi ramai orang, frasa no stone will be left unturned sinonim dengan penutup kebohongan dan penipuan. Soalan yang ke-10 inquest ke dalam kematian Tio menunjukkan kebodohan ketua pendakwa SPRM iaitu Abdul Razak Musa Abdul Razak yang telah menyoal ahli patologi Thai, iaitu Dr Pontip dan ia memberi mahkamah demonstrasi yang lucu di mana Abdul Razak mendakwa bahawa Tio telah mencekik dirinya sendiri macam mana orang macam ini boleh jadi peguam? Orang yang di dalam dan di luar mahkamah semasa itu semua ketawa menyaksi kebodohan Abdul Razak. Soalan yang ke-11. Satu lagi yang tidak berpatutan ialah siasatan 2011 menyimpulkan bahawa Teo didorong untuk membunuh diri. Dakwaan ini dibuat oleh peguam SPRM iaitu Muhammad Syafiqi Abdullah dia mendakwa bahawa Teo mengambil nyawanya dan memilih kematian dari penghinaan untuk melepaskan DAP daripada tuduhan rasuah semasa itu Teo adalah uh, bekerja sebagai uh, personal assistant uh, kepada satu ADUN DAP jadi Mengapa syafi'i bertindak semacam ini? Tio tidak mempunyai pemikiran untuk membunuh diri dan percubaan syafi'i untuk membunuh ya watak Tio mengejutkan orang ramai. Tio tiada lagi untuk mempertahankan dirinya. Jadi kenyataan syafi'i sangat kejam. Lebih-lebih lagi mengapa pula Tio nak mengambil nyawanya sendiri? Dia sepatutnya berkahwin pada hari itu, hari yang mayatnya ditemui. Dia juga menantikan kelahiran anak lelakinya. Soalan yang ke-12. Untuk menambah penghinaan kepada kecederaan, ya, to add insult to injury, pegawai SPRM yang didakwa bertanggungjawab atas kematian Tio kemudiannya dinaikkan pangkat dan dipindahkan ke Sabah untuk menjadi ketua pejabat SPRM di Sabah. Soalan yang ke-13. RCI mendedahkan bahawa pegawai SPRM telah menggunakan keganasan yang berlebihan terhadap Tio. Tetapi sampai hari ini ya, sampai sekarang ada tak pegawai SPRM tu didakwa dalam mahkamah? Soalan yang ke-14. Tiga pasukan tugas berasingan telah dibentuk pada tahun 2011, 2014 dan 2018 untuk menyiasat kematian Teo. Tetapi polis belum menyelesaikan laporan yang ahli. Kenapa tidak? Bulan Jun lepas, Mahkamah Tinggi memberi kebenaran kepada keluarga Teo untuk memulakan prosiding terhadap polis atas kematiannya. Inspector General of Police, ya, ketua polis diberikan sebulan untuk menyelesaikan siasatan. Satu bulan telah berlepas. Adakah laporan itu sudah siap? Apakah alasan terkini untuk kelewatan laporan itu? Kegagalan polis untuk menyelesaikan siasatan juga telah menimbulkan rasa orang ramai hilang yakin dengan polis. Inilah sebabnya ramai orang mengsyaki yang kes ini telah di cover up. Jadi, macam mana rakyat boleh percaya dan pulihkan keyakinan mereka dengan polis diraja kalau penyiasatan atas kematian Tio tidak lagi selesai? Terima kasih. Terima kasih sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.